saya akan kempen untuk Syafi'i. Dan saya akan terangkan kenapa kita pilih Syafi'i. Dan saya harap kita semua faham. Walaupun saya tak jadi calon, tapi ini adalah orang yang sebulu dengan saya dan sebulu dengan kita semua, iaitu dia melawan kleptokrat. Sebab itu kita perlu sokong Syafi'i, dan bagi saya itu sama dengan sokong saya. Saya akan sokong Syafi'i. Jadi walaupun ada pertukaran sedikit, saya harap Akar Umbi akan terus memberi sokongan kepada calon kita, Syafi'i Abdullah.